Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umul kitab al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi samiil 'aliim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah Tuhan kami, hanya pada-Mu sahaja kami panjangkan kesyukuran dan pujian atas segala kurnia-Mu yang tidak ternilai. Allahumma ya Hakim wa ya Azim, bersempena dengan taklimat KPM Perkasaku, Kecaplan Fasa 2 PPD Kota Belud, pada pagi yang berbahagia ini kami mohon Kau permudahkanlah segala urusan kami. Berkatilah perjumpaan kami agar taklimat ini berjalan lancar dan mencapai segala objektifnya. Kurniakanlah kami keazaman untuk bekerja dengan tekun dan penuh kesungguhan. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, suburkanlah pada diri kami rasa kasih sayang, rasa kegembiraan, rasa bertanggungjawab serta semangat saling menghormati, agar kami dapat memenuhi amanah dan menyantuni para pelanggan dengan tenang, dedikasi dan penuh keikhlasan. Ya Allah, Ya Ghani, Ya Hamid, perkukuhkanlah keazaman, permuafakatan dan persefahaman antara kami, agar kami mampu merealisasikan slogan keramat Sabah Hebat, katakan tidak pada nombor 16, katakan ya pada 10 terbaik. Ya Allah, Ya Dzal Jalali wal Ikram, permudahkanlah segala urusan kami, Ya Allah. Murahkan rezeki kami dan kurniakanlah kami keluarga yang bahagia. Tanamkanlah perasaan kasih sayang kami kepada sahabat-sahabat kami, dan tanamkan perasaan kasih sayang mereka kepada kami. Semoga ukhuwah antara kami sentiasa teguh. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami kekayaan ilmu pengetahuan, dan hiasilah diri kami dengan sifat lemah lembut, serta muliakanlah kami dengan ketakwaan, dan sempurnakanlah keindahan diri kami dengan kesihatan. Semoga dengannya dapat kami berbakti kepada agama, bangsa dan negara. Ya Munzilal Kitab wa Ya Azimal Ahzab, Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami ini perhimpunan yang dirahmati, dan perpisahan kami selepas ini perpisahan yang Kau pelihara dari segala bencana. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismi syafil ardhi wala fi samai wa huwa samiul alim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahirabbil alamin. تقبل الله منكم. Selamat petang, salam sejahtera, salam sabah hebat, katakan tidak kepada nomor 16 dan katakan ya kepada 10 terbaik. Salam SPB Transform Empodobes. Selamat petang rekan-rekan semua dan semua yang hadir pada petang hari ini, yang berusaha Tuan PPD kita, rekan-rekan timbalan, semua rekan SEPI Plus, Patnas, Sesi Plus, semua penolong pegawai, semua rekan-rekan pengetua guru besar, penolong kanan, ketua bidang, ketua penitia, dan rekan-rekan guru semua. Pada petang ini kita akan melihat dan menjelaskan satu lagi kecaplan pasal kedua. Sebelum ini kita telah melaksanakan kecaplan pasal yang pertama, yang bermula 1 September hingga 10 Desember. Dan kita tahu bahwa selepas pasal kedua itu, pasal pertama, kita akan masuk kepada pasal yang kedua. Di mana pasal kedua ini dia akan bermula pada 2 atau 3 Januari 2022 sehingga 24 atau 25 Februari 2022. So
apa yang kita perlu sediakan untuk ini ialah kita coba melihat kepada persediaan-persediaan yang kita laksanakan. Coba kita melihat kepada keseluruhan kerangka. Next slide. Saya yakin kita rekan-rekan semua sudah biasa melihat graf ini, di mana kita sudah melaksanakan catch up plan yang pertama atau fase pertama, dan di akhir fase itu kita diminta untuk melaksanakan penilaian kepuasan murid, di mana murid yang berada pada tahap penguasaan yang tidak menguasai tahap 3, kita akan melaksanakan satu program, program intervensi kepada murid, yaitu murid yang berada di tahap 1, TP1 dan TP2. Program intervensi untuk tahun 1 hingga tahun 6 dan tingkatan 1 hingga tingkatan 4. Bagi murid yang melepasi tahap 3, kita akan melaksanakan program pengayaan atau program kecemerlangan, kecemerlangan khas untuk mereka bagi tahun 1 hingga tahun 6 dan tingkatan 1 hingga tingkatan 4. Bagi murid yang melepasi tahap TP3, dan kita yakin bahwa tuan-tuan dan puan-puan perlu mendapatkan maklumat ini, data ini, sebelum melaksanakan fase yang kedua. Okay, next slide. Untuk yang tadi itu saya tidak akan baca untuk fase 1 karena kita sudah melaksanakannya dan telah melaluinya. Kita akan lebih menumpuk kepada pelaksanaan catch up plan fase kedua. Oke, tindakan sebelum 2 atau 3 Januari 2022, seperti yang saya nyatakan tadi, yang pertama ialah kena pastikan bahwa kita mesti kenal pasti murid yang tidak melepasi tahap 3, yaitu murid tahap 1 dan tahap 2. Kemudian bagi murid yang melepasi tahap 3, kita juga kenal pasti mana murid yang sudah mencapai tahap 3 dan tahap 4. Kemudian murid juga kita kenal pasti untuk yang tahap 5 dan tahap 6. Ada 3 kategori lah kita lihat di sini yang perlu. Dan di dalam ini cikgu-cikgu perlu melihat semua ini berdasarkan mata pelajaran masing-masing. Apakah yang murid tahu, apakah yang telah dipelajari oleh murid, apakah tahap pengurusan murid, apakah masalah dalam pembelajaran, apakah persediaan untuk tahun berikutnya, di mana murid perlu berada. Jadi ini perlu dikenal pasti sebelum pelaksanaan program integrasi dan pengayaan yang kita telah laksanakan. Dan kita paham bahwa ada banyak tantangan yang dilalui oleh guru-guru, apalagi dalam suasana PDPR. Tapi inilah yang kita akan lalui. Mau tidak mau kita perlu melaksanakan kecaplan ini untuk membantu murid-murid, seperti objektif kecaplan yang dinyatakan ada 4 objektif ini. Yang pertama itu yang meningkatkan penguasaan murid bagi kandungan kurikulum tahun 2021 secara optimum. Itu yang perlu. Dan kedua, merapatkan jurang pembelajaran murid yang wujud semasa krisis. Memang kita paham akan jurang dia akan melebar karena faktor-faktor yang kita hadapi semasa PDPR.
Dan yang ketiga ialah menyediakan sokongan kurikulum kepada guru bagi melaksanakan PDP. Kita sediakan sokongan dari segi kurikulum. Yang keempat ialah memastikan murid bersedia mengikuti kurikulum tahun persekolahan 2022. Ini yang penting ya. Selepas kita melaksanakan kecaplan kedua ini, kita sudah memberi murid ya, persediaan yang secukupnya untuk berada di tahun persekolahan 2022 yang akan bermula pada Mac tahun ini ya, 2022. Jadi kita berharap bila murid masuk ke tahun berikutnya, mereka sudah sangat bersedia. Yang penting di dalam kecaplan yang kedua ini. Okay, next slide. Rekan-rekan yang dikasihi. Okay, coba kita lihat yang ini ya. Ini cadangan tindakan guru. Kita mesti ada satu titik permulaan. Kadang-kadang kita sebut juga teori ya. Ini kita bermula dari mana untuk murid ini. Seperti yang kita nyatakan tadi, ada tiga kategori yang kita laksanakan, kita wujudkan. Tetapi kategori ini tidak membijakan murid. Ya. Kita coba kategorikan, tapi ini supaya kita senang membantu, membimbing murid, supaya mereka dapat bersedia untuk persekolahan pada tahun 2022 pada Mac nanti. Oke, ada tiga kategori titik permulaan. Yang pertama itu ialah murid yang berada di TP 1 dan TP 2. Dan yang kedua ialah TP 3 dan TP 4. Dan kemudian TP 5 dan TP 6. Oke. Yang pertama yang perlu kita laksanakan ialah kita tentukan intervensi yang diperlukan. Kita tentukan jenis intervensi yang diperlukan untuk ini. Kemudian cadangan seperti PDP. Kita seperti yang dinyatakan di sini ialah cadangan pertama ialah pembelajaran berasaskan produk. Yang kedua ialah pendekatan bertema. Dan ketiga itu ialah pendekatan modul, dan keempat pembelajaran berbeda, kemudian kelima simulasi itu amali atau virtual lab, kemudian yang keenam itu strategi M2P. Yang semua pendekatan-pendekatan ini telah kita laksanakan di kecap yang fase pertama. Tapi di dalam kecap yang kedua ini, seperti yang kita melihat kepada pembelajaran berasas ke project yang berwarna merah ini, itu adalah penegasan ataupun penumpuan kepada kecaplan yang kedua ini. Kita mencadangkan untuk menggunakan pembelajaran berasaskan project, sebab murid-murid mereka ini sudah melaksanakan kandungan asas kurikulum, telah menghabiskan kandungan asas kurikulum. Jadi kita boleh melaksanakan PBL untuk mereka berdasarkan grup tahap yang telah dinyatakan tadi. Oke, bagi tahap 1 dan tahap 2, 1 perlu banyak bimbingan. Ini yang kedua ialah bantuan pembimbing rekan sebaya. Boleh dilaksanakan. Kemudian yang ketiga ialah aktiviti pengukuhan. Ini yang boleh cadangan tindakan guru lah. Kalau ada cadangan lain dari guru, kita persilakan, tidak masalah. Kemudian untuk tahap 3 dan tahap 4, TP 3 dan TP 4, satu ialah perlu sedikit bimbingan. Kalau yang tadi itu perlu banyak bimbingan, di sini perlu sedikit bimbingan. Kemudian yang kedua, boleh dibimbing rekan sebaya. Kalau tadi bantuan pembimbing rekan sebaya, ini boleh dibimbing rekan sebaya. Yang ketiga ialah aktiviti pengukuhan. Kita boleh laksanakan.
di bilik darja. Kemudian untuk yang kategori yang ketiga ini, TP5 dan TP6, satu ialah pembelajaran kendiri atau Student Enrichment Learning Framework, SER. Boleh dilaksanakan. So, mereka ini pada tahap yang tinggi. Kemudian yang kedua ialah menjadi pembimbing rakan sebaya. Mereka ini boleh jadikan pembimbing rakan sebaya kepada murid yang lain. Ketiga ialah aktiviti pengayaan. Kita boleh bagi untuk tahap ini. Dan saya yakin cikgu-cikgu boleh melaksanakan ini di bilik darja. Oke, untuk mendapatkan sumber-sumber itu, kita ada link di bawah itu. Kita boleh cari di link sumberku moe.edu.my. Kita boleh dapatkan bahan-bahan untuk ini. Oke, next slide. Oke, dalam taklimat petang ini kita akan berkongsi ada 4 contoh pelaksanaan PBL . Seperti yang saya nyatakan tadi, dalam kejap plan yang kedua ini kita banyak mendedahkan tentang pelaksanaan PBL. Dan yang pertama kita akan melihat kepada matematika, contoh matematik sekolah menengah. Dan yang kedua ialah contoh PBL sains sekolah rendah. Dan yang ketiga juga kita coba melihat kepada contoh pendidikan khas sekolah menengah. Dan yang keempat yaitu contoh PBL sejarah sekolah rendah. Ada 4 contoh yang kita berikan. Dan yang lain itu cikgu-cikgu contoh-contoh di sumaku. Dan contoh PBL ini akan disampaikan oleh rekan kita sesi kelas dan juga penumpang lain daripada di atas untuk yang ini. Jadi kita berharap daripada pembentangan nanti cikgu dapat menempatkannya dan mengasuhnya berdasarkan situasi dan keadaan di sekolah dan mata pelajaran dan tahap murid disesuaikan pelaksanaan PBL itu. Okay, next slide. Oke, kita berkongsi untuk yang ini dan kita berharap kalau ada pertanyaan, persoalan, tuan-tuan boleh merujuk terus dengan kami di SPB di Kota Blud untuk maklumat dan penjelasan seterusnya. Dan kita berharap rekan-rekan, penguatan guru besar, PK, dan guru-guru dapat melaksanakan pendaftaran di peringkat sekolah untuk kecaplan dan membimbing mereka guru-guru untuk melaksanakan. Dan kami juga di peringkat PPD akan melaksanakan bimbingan dan sokongan melalui sesi lipat terus ke sekolah sepanjang pelaksanaan kecaplan kedua bermula 3 Januari sehingga 24 Februari. Kita akan hadir ke sekolah untuk melihat pelaksanaan-pelaksanaan kecaplan yang kedua ini. Jadi itu saja rekan-rekan. Sekian terima kasih. Saya serahkan kepada pembentang yang seterusnya. Selamat petang dan salam sejahtera bersama saya Jessica Edward, SISC Plus dari Sektor Pembelajaran PPD Kota Blud. Baiklah, pada petang ini saya akan berkongsi kepada tuan-tuan dan puan-puan bagaimana pendekatan pembelajaran berasaskan projek dilaksanakan di bawah Kecaplan Fasa Kedua pada ketika ini. Baiklah, tajuk yang akan saya kongsikan ini merupakan cadangan aktiviti yang boleh dilaksanakan bagi tajuk poligon subjek matematik tingkatan 2. Slide ini sebenarnya disediakan oleh unit matematik dan matematik tambahan dari
Bahagian Pembangunan Kurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia. Dalam pelaksanaan Catch Up Plan fasa yang kedua pada ketika ini, guru-guru seharusnya telah pun mengagihkan murid-murid kepada tiga kumpulan. So, tiga kumpulan ini adalah mengikut tahap penguasaan murid seperti mana yang telah ditaksir oleh guru pada bulan November dan bulan Disember tahun lepas. So, untuk murid yang berada pada kumpulan 1, mereka merupakan murid-murid pada tahap penguasaan 1 dan tahap penguasaan 2. Manakala murid di kumpulan 2 merupakan kumpulan murid yang berada pada tahap penguasaan 3 dan tahap penguasaan 4. Dan seterusnya, untuk kumpulan 3 adalah murid-murid yang berada pada tahap penguasaan 5 dan juga tahap penguasaan 6. Baiklah, seterusnya kita akan melihat bagaimana tugasan PBL dalam mata pelajaran matematik ini dilaksanakan dengan memberi penekanan kepada 7 aspek berikutlah. So, aspek yang pertama adalah aspek kandungan, di mana dalam aspek kandungan ini setiap guru haruslah menetapkan tugasan dengan mengikut tahap penguasaan murid, di mana kompleksiti tugasan adalah berbezalah mengikut kumpulan-kumpulan murid yang diterangkan sebentar tadi ya, kumpulan 1, kumpulan 2 dan kumpulan 3. Dan aspek yang kedua iaitu proses dan produk, kita haruslah boleh membantu murid di mana sepanjang proses pelaksanaan PBL itu kita bantu murid agar dapat mengaplikasikan pengetahuan dan kemahiran yang telah dipelajari dalam PBL ini dengan kehidupan seharian mereka. Juga kita boleh mengaitkan pengetahuan dan kemahiran ini dengan bidang-bidang yang lainlah, kita bantu murid ke arah itu. Dan yang ketiga adalah aspek otentik, di mana apa yang dihasilkan oleh murid dalam PBL ini adalah daripada pelbagai bentuklah, sama ada mereka menghasilkan bahan persembahan multimedia, PowerPoint, video ataupun model dan lain-lain lagi. Dan seterusnya untuk aspek yang keempat iaitu pilihan dan suara, apa yang kita harapkan dapat berlaku adalah murid dalam kumpulan mereka sendiri boleh membuat keputusan dan juga memilih kaedah yang sesuai untuk menyelesaikan masalah yang diberikan oleh guru. Dan kumpulan murid ini juga sebaik-baiknya boleh menyuarakan pendapat mereka kepada rakan-rakan yang lain di hadapan kelas masa sesi pembentangan mereka nantilah. Dan untuk aspek yang kelima iaitu aspek refleksi dan kritikan, apa yang kita harapkan adalah murid guru memberi peluang kepada murid untuk menilai semula pembelajaran yang telah dilalui, okay? Dan kita juga menggalakkan adanya kritikan-kritikan dan komen yang membina daripada murid-murid lain semasa sesi perkongsian ataupun pembentangan yang dilaksanakan dalam PBL itu. Dan kita harapkan semua kritikan dan penambahbaikan yang diberikan oleh murid lain dan juga guru akan dapat menambah baik dan juga memberi nilai tambah kepada proses dan produk yang telah dihasilkan oleh murid itu. Dan yang keenam adalah aspek pembelajaran abad ke-21, PAK 21. Seperti mana yang kita faham ataupun tahu tentang pembelajaran abad ke-21, dia sangat menekankan kepada pembelajaran yang berpusatkan kepada murid. Dan dalam pembelajaran abad ke-21 ini, kita ada standard-standard asas yang kita perlu capailah. Okay, standard asas PK21 yang saya maksudkan adalah 4K1N itu sendiri, yaitu komunikasi, kolaboratif, pemikiran kritis dan kreatif, dan juga nilai murni dan etika. Dan yang terakhir adalah aspek inquiry, di mana dalam aspek inquiry ini, tugasan-tugasan yang diberikan dalam PBL boleh mendorong sifat ingin tahu dan membantu murid untuk terus meneroka ilmu ataupun pengetahuan kemahiran baharu yang mereka pelajari dalam tugasan yang diberikan oleh guru. Baiklah, seterusnya kita akan melihat kepada contoh yang telah disediakan oleh unit matematik dan matematik tambahan daripada BPK, Kementerian Pendidikan Malaysia. So, dalam perkongsian ini, bidang pembelajaran yang terlibat adalah sukatan dan geometri bagi tajuk poligon. Standard kandungan adalah, standard kandungan ada dua, yaitu poligon sekata dan sudut kedalaman dan sudut keluaran poligon. Dan standard pembelajaran yang terlibat juga ada dua, 4.1.1 menghuraikan sifat geometri poligon sekata menggunakan pelbagai perwakilan.
4.1.2 membina poligon sekata menggunakan pelbagai kaedah dan menerangkan rasional langkah-langkah pembinaan. Seterusnya kita lihat kepada standar pembelajaran. Okay, dalam standar pembelajaran ada 4 standar pembelajaran yang ingin dicapailah. Dan seterusnya kita melihat kepada objektif pembelajaran. Ada 2 objektif pembelajaran yang ingin dicapai dalam contoh ini. Yang pertama adalah murid boleh menghuraikan sifat geometri poligon sekata menggunakan pelbagai perwakilan. Dan yang kedua, murid boleh menyelesaikan masalah yang melibatkan poligon dalam kehidupan seharian mereka. Dan contoh yang diberikan tempoh pelaksanaannya adalah selama 2 minggu. Okay? Dalam jangka masa pendek kan, PBL ini dilaksanakan. Dan aktiviti yang dilaksanakan, kita lihat kepada aktiviti yang pertama. Okay? Dalam aktiviti yang pertama, of course lah guru seharusnya kenal pasti terlebih dahulu tahap penguasaan murid dan telah membahagikan mereka mengikut 3 kumpulan lah. Okay? 3 kumpulan tadi, kumpulan 1 dalam murid-murid yang berada pada tipi 1 dan tipi 2. Kumpulan 2, murid yang berada pada tipi 3 dan tipi 4. Manakala kumpulan 3 adalah murid yang berada pada tipi 5 dan tipi 6. Okay, langkah yang kedua adalah guru melaksanakan induksi set. Okay. Ini adalah whole class approach lah, okay, secara menyeluruh. Okay. Dengan menggunakan bahan stimulus yang disediakan atau bahan lain untuk menarik minat murid terhadap tajuk poligon itu sendiri. Okay, nanti akan diterangkan secara lebih terperinci lah bagaimana aktiviti ini dilaksanakan. Dan untuk aktiviti ini ada soalan yang digunakan untuk menyokong ataupun merangsang murid untuk berpikir lah, yaitu soalannya bagaimana struktur sarang lebah memberi kesan terhadap kekuatan dan koleksi madu yang optimum. Okay, ini adalah di bawah tajuk poligon. Right. Langkah yang ketiga ataupun aktiviti yang ketiga adalah guru mengedarkan lembaran tugasan mengikut keupayaan murid. Okay, so lembaran tugasan ini telah pun disediakan dengan mengikut tahap keupayaan murid lah. Okay, so ada 3 kumpulan yang berbeza tadi ini dan setiap kumpulan mempunyai lembaran kerja ataupun tugasan mereka yang berbeza. Yang keempat, membincangkan log pemerhatian individu dan log pemerhatian kumpulan serta rubrik penilaian. Okay. Lebih dahulu, guru haruslah menyediakan rubrik penilaian yang akan digunakan sepanjang PBL dilaksanakan dan memberi penerangan terhadap perkara yang harus murid capailah untuk PBL ini. Yang kelima, guru membimbing murid dalam melaksanakan tugasan sekiranya perlu. Dan selepas tempoh 2 minggu itu, laksanakan sesi pembentangan di hadapan kelas jika bersemuka dan jika dilaksanakan secara dalam talian, kita boleh melaksanakan pembentangan secara dalam talian menggunakan platform-platform yang boleh guru-guru gunakanlah. Biasanya kita akan menggunakan Google Meet lah yang paling mudah. Right? Berikut merupakan pautan yang boleh digunakan oleh guru untuk rujukan-rujukan lah apa yang kita boleh gunakan dan di mana kita boleh membuat rujukan tambahan berkaitan tentang tajuk yang dikongsikan. Okay. Seterusnya kita akan sama-sama melihat bagaimanakah set induksi dilaksanakan untuk PBL inilah. Seperti mana yang kita tahu cikgu, set induksi merupakan elemen penting yang perlu dilaksanakan oleh guru bagi menarik minat murid sebelum kita melaksanakan sesi PDP lah. Dan set induksi ini dilaksanakan secara whole class approach. Maksud dia aktiviti yang sama menyeluruh untuk satu kelas yang kita ajar itu. Dan guru boleh menggunakan bahan-bahan yang sesuai. Okay? Bahan-bahan yang sesuai dan bahan-bahan yang telah disediakan dalam contoh inilah kita boleh gunakan terus juga. Ataupun bahan lain yang cikgu rasakan sesuai untuk cikgu gunakan sebagai contoh dalam set induksi. Baiklah, ini adalah gambaran bagaimana set induksi dilaksanakan dalam PBL inilah. Dan kita lihat di sini, ini adalah gambar-gambar yang boleh dijadikan stimulus kepada murid semasa kita melaksanakan induksi set ataupun set induksi. Okay? Dan ada beberapa soalan yang boleh digunakan untuk merangsang murid untuk berfikir dan juga membuka minda muridlah berkaitan tajuk poligon sebelum kita memulakan lanjut tentang aktiviti PDP lah yang kita rancang. Okay?
So, antara soalan yang boleh kita tanya kepada murid adalah, pernahkah anda terfikir mengapakah sarang lebah dibina sedemikian rupa? Dan apakah nama bentuk-bentuk yang terdapat di dalam gambar-gambar berikut? So, soalan dia adalah soalan-soalan mudahlah yang boleh dijawab oleh keseluruhan murid. Baiklah, seterusnya kita akan melihat apakah tugasan yang boleh disediakan kepada murid mengikut kumpulan-kumpulan tadi. Untuk kumpulan 1, di mana dalam kumpulan ini adalah murid-murid yang berada pada tahap penguasaan 1 dan tahap penguasaan 2. Contoh di sini adalah aktiviti berkumpulan seramai 3 orang murid lah dalam satu kumpulan. So, ada dua aktiviti yang boleh dilaksanakan kepada murid ini. Aktiviti yang pertama adalah mengenal pasti poligon yang terdapat di sekeliling murid itu sendirilah, dan mereka membezakan antara poligon sekata dan poligon tidak sekata dengan memberikan penerangan secara terperinci. Dan murid akan menamakan poligon berdasarkan bilangan sisi yang ada lah. Dan murid juga menghasilkan video ataupun persembahan PowerPoint bagi menyampaikan hasil penerokaan mereka secara kreatif dan bermakna. Untuk aktiviti yang kedua, murid membina model taman mini menggunakan bentuk-bentuk poligon berdasarkan kreativiti masing-masing. Murid akan membentangkan produk mereka dengan memberikan penerangan secara terperinci. Dan pembentangan ini juga boleh disokong dengan penghasilan video lah, bergantung dengan kemahiran yang telah didedahkan kepada murid sebelum ini. Okay? Seterusnya kita melihat apakah tugasan yang boleh diberikan kepada kumpulan yang kedua. Sama juga, kumpulan yang kedua ini terdiri daripada 3 orang murid, di mana murid-murid ini berada pada tahap penguasaan 3 dan tahap penguasaan 4. So, ada dua aktiviti yang boleh dilaksanakan oleh murid dalam kumpulan yang kedua lah. Yang pertama adalah murid meneroka dan menentukan hasil tambah sudut peluaran bagi poligon sekata. Murid boleh menghasilkan video ataupun persembahan PowerPoint bagi menyampaikan hasil penerokaan mereka lah secara kreatif dan bermakna. Langkah yang kedua, murid boleh mereka cipta logo syarikat perniagaan menggunakan bentuk-bentuk poligon. Mereka boleh menggunakan pelbagai alat dan medium menghasilkan persembahan produk ini secara kreatif dan bermakna. Seterusnya kita masuk kepada tugasan bagi kumpulan yang ketiga, di mana dalam kumpulan yang ketiga adalah terdiri daripada murid-murid dalam tahap penguasaan 5 dan tahap penguasaan 6. Aktiviti pertama yang boleh dilaksanakan oleh murid dalam kumpulan ini adalah meneroka dan menentukan hasil tambah sudut pedalaman bagi poligon. Dan berdasarkan kepada penerokaan murid ini, mereka boleh membuat generalisasi tentang hasil tambah sudut pedalaman bagi satu poligon yang mempunyai NCC. Murid juga menghasilkan video atau persembahan PowerPoint bagi menyampaikan hasil penerokaan mereka secara kreatif dan bermakna. Tugasan kedua yang boleh dilaksanakan oleh kumpulan yang ketiga adalah bersifat penyelesaian masalah, di mana murid menggunakan internet dan situasi sebenar di sekeliling untuk meneroka penggunaan poligon dalam pembinaan bangunan dan jambatan lah. Okay, so huraian tugasan adalah seperti berikut lah. Jadi ini adalah 3 persoalan yang boleh ditanyakan kepada murid bagi mereka menyelesaikan tugasan yang diberikan. Soalan yang pertama adalah bagaimanakah poligon digunakan untuk mengukuhkan sesuatu pembinaan. Soalan kedua, mengapakah jurutera awam atau tukang rumah memilih satu bentuk poligon berbanding yang lain? Soalan yang ketiga, bagaimanakah sudut pedalaman poligon tersebut memainkan peranan penting dalam memberikan kekuatan kepada suatu struktur? Okay. So, dalam tugasan ini, murid menghasilkan video ataupun persembahan PowerPoint bagi menyampaikan hasil penerokaan mereka secara kreatif dan bermakna. Maksudnya di sini adalah hasil akhir kepada bagaimana murid kita mempersembahkan produk mereka itu adalah bergantung dengan murid itu sendirilah. Kita memberi kebebasan kepada murid untuk berkreativiti sesuai dengan pengetahuan dan kemahiran yang mereka ada. Baiklah, kita masuk kepada pentaksiran secara holistik, bagaimana kita melaksanakan pentaksiran secara berterusan dalam ketiga-tiga tugasan tadi sepanjang PBL ini dilaksanakan. So, di sini apa yang dicadangkan adalah guru menyediakan borang seperti inilah. Ada 2 borang yang digunakan.
log pemerhatian individu ataupun menggunakan log pemerhatian kumpulan. So, apa yang guru boleh laksanakan adalah guru boleh mencatatkan pemikiran matematik, kepahaman konsep, kemahiran, dan refleksi berkaitan murid secara individu ataupun secara berkumpulan. So, catatan pemerhatian ini akan digunakan sebagai rekod kemajuan dalam pembelajaran murid lah sepanjang PBL dilaksanakan dalam tempoh 2 minggu itu. Dan seterusnya kita melihat kepada rubrik yang sepatutnya disediakan oleh guru di awal aktiviti PBL ini dilaksanakanlah, dan rubrik ini sepatutnya diterangkan kepada murid sebelum murid melaksanakan tugasan mereka masing-masing. So, di dalam rubrik yang disediakan ini ada hasil ataupun tindakan dan tingkah laku yang perlu dilihat, yang kita harapkan murid dapat pamerkan sepanjang mereka melaksanakan tugasan di dalam PBL matematik inilah. So, yang pertama adalah penyelesaian yang memuaskan, justifikasi setiap keputusan itu, kaedah yang digunakan oleh murid, ketepatan dari sudut penakulan dan pengiraan, okay, yang digunakan ataupun yang dilaksanakan oleh murid itu. Dari aspek kreativiti, kegigihan dan juga kerjasama dalam kumpulan. So, di sini kita lihat bagaimana elemen 4K1N itu ada diterapkan secara holistik lah di dalam rubrik yang dibina pada peringkat awal dan didedahkan kepada murid sebelum tugasan itu dilaksanakan. Dan di sini adalah contoh-contoh penyoalan yang boleh digunakan oleh guru bagi mendorong minda murid. Tujuan penyoalan kita tanyakan kepada murid adalah bagi mendorong murid untuk mencapai tahap kognitif yang tertinggi. Okay. Di samping kita membantu murid untuk mencungkil semangat ingin tahu, okay, untuk terus meneroka apakah yang mereka akan hadapi ataupun pelajari sepanjang ataupun dalam proses mereka melaksanakan PBL ini. Dan penyoalan-penyoalan ini juga penting bagi kita membantu murid untuk berpikir, okay, sama ada berpikir, sebaiknya berpikir di luar kotak lah, out of the box itu sendiri. Okay? Dan ini sahaja perkongsian daripada saya. Slide yang digunakan adalah daripada cadangan daripada unit matematik dan matematik tambahan BPK Kementerian Pendidikan Malaysia. Begitu, sekian dan terima kasih daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Lamjad bin Jamrang daripada unit Sains Sosial PPD Kota Belud. Cuba untuk memberi sedikit perkongsian tentang pembelajaran berasaskan projek dalam mata pelajaran sejarah. Baik. Ini adalah antara beberapa yang kandungan yang kita akan sentuh, yang kita akan bincang bersama, yang ada hubung kait dengan pembelajaran berasaskan projek ini, ataupun lebih kita kenalikan sebagai PBL. Di antaranya yaitu pengenalan projek yang terdapat di dalam buku yang menjadi panduan, yang menjadi rujukan, dan juga berengkali kaedah kajian kes yang boleh kita laksanakan. Baik. Bagi mata pelajaran sejarah yang berasaskan projek ini, kita bukan saja memahami isi kandungan dan juga mempelajari nilai, tetapi juga kita sebagai guru perlu memahami dan melihat kemahiran-kemahiran yang penting yang terdapat dalam buku sejarah, yaitu kemahiran pemikiran sejarah itu sendiri. Antaranya kemahiran pemikiran sejarah yang ada di situ ialah bagaimana kita memahami kronologi, meneroka bukti, membuat interpretasi, membuat hegemonisasi, dan juga membuat rasionalisasi. Baik, dalam PDP sebenarnya keberkesanan dan kejayaan PDP sejarah ataupun mata pelajaran sejarah yang kita ajar amat bergantung kepada kreativiti guru. Bagaimana guru itu merancang, bagaimana dia guru itu mengelola dan melaksanakan pendekatan, kaidah, teknik secara bersepadu dan sistematik. Oke, bagi mata pelajaran bagi mata pelajaran sejarah, beberapa projek yang telah dimasukkan di dalam buku mata pelajaran sejarah itu sendiri yang menjadi rujukan ataupun boleh digunakan pakai sebagai panduan kita untuk melaksanakan
pembelajaran pendekatan berasaskan projek ini. Antaranya ialah model kenderaan mesra alam, perhiasan gantungan salasila keluarga, model pencair air batu, dan seterusnya model pelabuhan, model gambar istana negara, dan juga barangkali pemberat kertas bunga raya. Dan semua projek-projek ini telah pun ada dimasukkan dalam buku sejarah itu sendiri. Dan guru boleh merujuk untuk menjalankan kajian-kajian ataupun projek-projek yang berkaitan lah selain daripada ayat apa yang ada yang terdapat dalam buku sejarah itu sendiri. Okey. Dalam mata pelajaran sejarah juga, kajian kes yang ada ini boleh digunakan bertujuan ialah untuk memudahkan guru ataupun murid memahami dan mengikuti pembelajaran secara lebih menyeronok dan berkesan. Dan perlu kita ingat bahawa dalam pembelajaran berasaskan projek ini ataupun dikenali sebagai PBL adalah suatu pendekatan pembelajaran PDP yang amat baik, yang mana lebih menyeronok dan memberi kesan positif terhadap pelajar lah, terhadap murid-murid kita sendiri. Di mana dalam kajian kes ini boleh melatih murid membuat penerokaan asas dan membuat kajian dengan mengumpul data, menganalisis data, dan debatan-debatan ini dikumpul dan dilaksanakan untuk menghasilkan satu kajian dan boleh menghasilkan satu pelaporan yang baik. Baik, persoalannya di sini, bilakah murid boleh melaksanakan kajian kes? Jadi dalam kajian kes dalam mata pelajaran sejarah, bila murid melaksanakannya, jadi di sini adalah sekurang-kurangnya murid boleh melakukannya sekali dalam setahun. Siapa murid yang terlibat? Jadi di sini kalau kita lihat, semua murid daripada tahun 4 sehinggalah kedekatan 5 adalah terlibat dalam melaksanakan kajian kes ini. Bagaimana ia dilaksanakan? Jadi murid boleh melaksanakan kajian kes ini dengan bimbingan guru. Guru sentiasa membimbing murid dan murid sentiasa merujuk kepada guru. Itu maksudnya. Jadi mengapa ia diperkenalkan? Jadi pengalaman pembelajaran yang bermakna dan berkesan kepada murid dapat membina minat serta kecenderungan terhadap mata pelajaran sejarah dan juga memahami sejarah sebagai satu mata pelajaran yang bersifat saintifik. Baik. Ini adalah contoh kajian kes. Kajian kes dalam mata pelajaran sejarah. Mengapa ia diperkenalkan dan mengapa PBL itu dilaksanakan? Kita ambil kajian kes ini, contohnya. Kajian kes ini, kita mengharapkan pada akhir pembelajaran, murid boleh menyatakan dalam kajian yang seperti mana contoh yang diberikan tadi itu, kajian tentang jatah negara. Itu salah satu tajuk contoh kajian kes yang boleh kita ambil sebagai panduan. Jadi dalam kajian kes ini kita mengharapkan pada akhir pembelajaran murid boleh menyatakan sejarah jatah negara, menyenaraikan sekurang-kurangnya 3 lambang jatah negara, menerangkan sekurang-kurangnya 3 makna lambang jatah negara, dan yang keempat menyatakan sekurang-kurangnya 3 kepentingan menghormati jatah negara itu sendiri. Baik. Ini pula ialah jadual kerja. Jadual kerja yang mana boleh digunapakai, yang boleh diikuti, di mana pelaksanaan kajian kes ini daripada hari pertama sehinggalah kepada hari ke-14, barangkali dalam tempoh 2 minggu ini, sebagai panduan guru untuk melaksanakan kajian kes, ataupun projek pembelajaran berdasarkan projek ini, khusus dalam kajian kes. Di mana mungkin pada hari pertama bagaimana kita mengharapkan murid membina penyertaan masalah, membina persoalan-persoalan kecil, membina kajian literatur,
menentukan objektif kajian, menentukan kaidah kajian, mengenal pasti sumber rujukan, manakala pada hari ke-7 dan ke-10 menganalisis data dapatan kajian, hari ke-11 dan ke-12 kesimpulan dan cadangan, kemudian hari ke-3 mengumpul lampiran-lampiran yang berkaitan, dan pada hari yang terakhir ialah mengantar tugasan yang telah dibuat. Ini adalah contoh yang mana kita boleh ikuti atau sebagai panduan kita untuk melaksanakan kajian kes dengan jadwal kerja yang telah disediakan. Baik, ini adalah contoh kajian, dan melalui kajian ini kita akan dapat melihat beberapa perkara yang perlu kita bimbing dan perlu kita sediakan, yang perlu diredakan kepada murid, yaitu daripada penyertaan masalah persoalan-persoalan kecil seperti mana yang saya disentuhkan tadi di peringkat slide yang sebelumnya. Kemudian kajian literatur, objektif kajian, kaedah kajian, sumber rujukan, dan apa kedapatan yang diperoleh dalam membuat kajian kes ini. Dan murid sentiasa merujuk kepada guru dalam penulisan bahagian-bahagian itu, daripada penyertaan masalah sehinggalah kepada dapatan dan kesimpulan, sehinggalah kepada cadangan kesimpulan. Baik, seterusnya lapiran ini juga amat penting disertakan dalam kajian, ya. Di mana lapiran-lapiran ini mungkin melihat daripada gambar-gambar, dapatan-dapatan temu bual, contoh buku teks, Google Form dan sebagainya. Okay. Bagaimana bentuk laporan kajian? Jadi bentuk laporan kajian ini pelbagai, ya. Kalau dalam bentuk penulisan, contohnya sekurang-kurangnya mempunyai muka surat 1 hingga 5 muka surat. Dan antara projek-projek lain yang boleh kita laksanakan, sedang pada bentuk penulisan itu, yaitu kerja projek, lukisan, video, pembentangan, PowerPoint dan juga buku skrap. Ini adalah antara bentuk-bentuk laporan ataupun kerja projek yang kita laksanakan. Baik. Kalau kita melihat kepada bentuk-bentuk laporan tadi dan semua panduan, bagian-bagian ataupun elemen-elemen yang kita boleh ambil atau kita laksanakan dalam membuat kajian ini, sebenarnya boleh kita rujuk atau melihat dalam panduan pelaksanaan di dalam buku pelaksanaan panduan KPM, yaitu berkaitan dengan terutama sekali yang berkaitan dengan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah, di mana bentuk laporan dalam bentuk projek itu, bentuk pembentangan, bentuk video dan sebagainya itu ada hubung kait dengan pentaksiran yang kita laksanakan. Dan pentaksiran yang terdapat dalam buku panduan pelaksanaan pentaksiran bilik kerja ini sebenarnya berdasarkan individu dan juga berdasarkan hasil projek yang telah dibuat. Dan rubrik pentaksiran ini boleh dilihat terus dalam buku panduan ini, dan inilah menjadi panduan kita dalam membuat pentaksiran khususnya. Dan dalam bentuk pelaksanaan pembelajaran bersama projek ini atau PBL ini, dia sebenarnya membolehkan murid menyatakan idea, menyatakan keputusan sendiri, dan ini sebenarnya amat-amat berkesan dan menjerumuskan dan menggalak murid untuk lebih berpikir lagi. Jadi pentaksirannya dibuat adalah secara individu dan juga pentaksiran yang dilakukan itu berdasarkan individu dan juga hasil kerja projek yang telah dilaksanakan. Dan ini boleh dirujuk dalam buku panduan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah. Jadi sekian saja perkongsian saya pada kali ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekian dan terima kasih.
Selamat petang dan salam sejahtera. Bertemu kita kembali dalam penerangan pembelajaran berasaskan projek yang boleh kita laksanakan dalam catch up plan fasa yang kedua. Kali ini saya bawakan kepada tuan-tuan dan puan-puan contoh daripada subjek sains bagi tahun 5. Slide yang saya gunakan pada kali ini adalah slide yang disediakan oleh unit sains asas daripada bahagian pembangunan kurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, seperti mana yang kita tahu, pembelajaran berasaskan projek adalah pendekatan yang dicadangkan yang boleh digunakan oleh guru-guru bagi membantu murid sekurang-kurangnya bagi meningkatkan tahap penguasaan mereka kepada tahap penguasaan yang lebih baik dalam tempoh penggal ketiga sesi persekolahan pada kali ini. Untuk itu, sebenarnya apa yang perlu dilaksanakan oleh guru dalam PBL ini adalah kita melihat kembali apakah pengetahuan dan kemahiran yang kita boleh bangunkan lagi dalam diri murid, yang kita boleh perkukuhkan, yang kita boleh kayakan lagi dalam kita melaksanakan penggal yang ketiga ini. Baiklah, PBL seperti mana kita tahu, dia adalah bercirikan kepada pembelajaran secara kolaboratif dan juga berpusatkan kepada murid. PBL juga fokus kepada proses bagaimana murid dapat menghasilkan produk akhir itu. Okay? Dia menekankan kepada proses pembelajaran murid itu sendiri ke arah menghasilkan produklah di akhir PBL yang akan dilaksanakan itu. Dan jika kita melihat kepada slide ini, apa yang pasti yang kita dapat laksanakan adalah dalam PBL, sebelum kita melaksanakan PBL itu, kita perlu tahulah dan kita perlu kategorikan murid-murid itu mengikut kumpulan-kumpulan dan mengikut kumpulan dalam tahap penguasaan yang telah dikenal pastilah. Dan apabila kita melaksanakan PBL, kita seharusnya tahu dan pastikan tahap kerumitan yang dibina dalam PBL itu adalah sesuai bagi memastikan murid dapat bekerjasama untuk menyelesaikan PBL itulah. Dan yang terakhir, PBL itu seharusnya bersifat terbuka dan menarik untuk memotivasikan dan meningkatkan minat murid untuk menyelesaikannya. Dalam subjek sains ini ada pelbagai projek yang boleh dilaksanakan bersama dengan murid. So, guru seharusnya menguasai DSKP, meneliti dan melihat semula bagi menentukan apakah tajuk yang sesuai untuk kita laksanakan dengan menggunakan pendekatan pembelajaran berasaskan projek. So, contoh-contoh yang kita boleh gunakan selain daripada contoh yang akan diterangkan dalam penerangan ini, guru boleh mengambil tajuk yang berkaitan tentang pengawetan makanan, projek yang melibatkan bahan buangan dan kitar semula, ataupun tajuk yang berkaitan tentang pengaratan. Okay, untuk contoh pada kali ini, saya gunakan tajuk daripada tajuk haiwan yang bertemakan sains hayat. So, standard kandungan untuk tajuk ini adalah standard kandungan 3.2. Mereka cipta model haiwan. Okay, so, tempoh projek dilaksanakan adalah selama 2 minggu. Seterusnya kita melihat kepada standard pembelajaran dan objektif pembelajaran. So, dalam standard pembelajaran ada 4 standard pembelajaran yang terlibatlah dalam projek ini. Yang pertama, 3.2.1, mencipta model haiwan imajinasi yang boleh melindungi diri daripada musuh dan cuaca melampau. 3.2.2, menakul ciri khas pada model haiwan imajinasi bagi melindungi diri daripada musuh dan cuaca melampau. 3.2.3, murid berkomunikasi tentang ciri khas haiwan bagi mengagumi ciptaan Tuhan dalam memastikan keseimbangan alam semula jadi. Dan yang terakhir, 3.2.4, menjelaskan pemerhatian tentang model haiwan imajinasi melalui lakaran, TMK, penulisan atau lisan secara kreatif. Dan dua objektif pembelajaran yang perlu dicapai dalam PBL ini adalah yang pertama, murid boleh mereka bentuk model haiwan imajinasi yang boleh melindungi diri daripada musuh dan cuaca melampau. Yang kedua,
murid boleh membuat penakulan tentang ciri khas pada model haiwan imajinasi bagi melindungi diri daripada musuh dan cuaca yang melampau. Khususnya kita lihat imbas kembali, apakah yang perlu guru laksanakan sebelum kita memulakan aktiviti-aktiviti yang dirancang dalam pembelajaran berasaskan projek. Sama seperti subjek-subjek yang lain, langkah pertama yang perlu kita laksanakan adalah kita mengenal pasti tahap penguasaan murid. Sebagai guru, cikgu adalah orang yang menentukan tahap penguasaan murid sebelum ini, kan? Pada penggal yang kedua lepas itulah. Dan kita kenal pasti di manakah tahap penguasaan murid-murid kita. Dan seterusnya kita bahagikan murid kepada tiga kumpulan. Kumpulan 1, kumpulan 2, dan kumpulan 3. Kumpulan 1 adalah murid-murid dalam kalangan murid yang menguasai tahap 1 dan tahap 2. Kumpulan 2, murid yang berada pada tahap penguasaan 3 dan tahap penguasaan 4. Manakala kumpulan 3 adalah murid-murid yang berada pada tahap penguasaan 5 dan tahap penguasaan 6. Okay, sebelum kita mulakan aktiviti, kita laksanakan set induksi. So, dalam set induksi ini, guru boleh menggunakan contoh-contoh seperti video atau bahan-bahan lain gambar, kan, yang boleh menarik minat murid. Guru juga boleh menggunakan bahan mawujud lah. Okay. Yang keempat, memberikan tugasan mengikut kumpulan-kumpulan murid itu. So, kita ada tiga kumpulan. Dengan menggunakan pendekatan berbeza, kita memberikan tugasan yang berbeza mengikut kumpulan murid. Alright? Dan kita masuk kepada langkah yang seterusnya, yaitu set induksi. Dalam set induksi, apa aktiviti yang boleh dilaksanakan oleh guru adalah murid menonton video tentang ciri dan tingkah laku khas haiwan melindungi diri daripada musuh dan cuaca melampau. So, di sini ada disertakan dua pautan video yang boleh digunakan oleh guru lah sebagai contoh. Jika ianya sesuai, cikgu boleh gunakan terus contoh ini. So, jika tidak sesuai, cikgu boleh mencari contoh-contoh lain ataupun cikgu ada video yang cikgu bina sendiri sebagai set induksi di dalam kelas itu nantilah. Bagi tugasan-tugasan kumpulan, seperti mana yang saya kongsikan tadi, tugasan kumpulan adalah berbeza mengikut kumpulan dan tahap penguasaan murid. Lah. Okay, so untuk kumpulan 1, aktiviti yang boleh dilaksanakan oleh murid adalah murid diberikan lembaran tugasan untuk sesuaikan haiwan kepada ciri dan tingkah laku khas. Ini kita menggunakan pengetahuan sedia ada murid lah untuk mereka boleh memadankan, menyuaikan haiwan dengan ciri dan tingkah laku khas mereka itu. Yang kedua, murid ditunjukkan satu contoh haiwan imajinasi dan murid diminta untuk melakar haiwan mengikut imajinasi mereka. Pertama, aktiviti yang dilaksanakan adalah menyuaikan gambar. Yang kedua, murid diminta untuk melakar haiwan mengikut imajinasi mereka sendiri. Yang ketiga, murid memilih senarai bahan yang diperlukan berdasarkan senarai yang telah disediakan oleh guru untuk disesuaikan dengan lakaran haiwan imajinasi mereka. Okay. Yang keempat, murid membina model haiwan imajinasi berdasarkan lakaran yang telah dibuat. Dan yang kelima, murid mempamerkan hasil kerja bersama dengan maklumat tentang model haiwan imajinasi yang dibina. Okay. So, di sini produk akhir yang dihasilkan oleh murid adalah model haiwan imajinasi mereka. So, ini adalah langkah-langkah dan tugasan yang boleh dilaksanakan bagi murid dalam kumpulan 1, yaitu murid-murid dalam TP 1 dan TP 2. Seterusnya, bagi murid dalam kumpulan yang kedua, yaitu murid ya dari kalangan murid TP 3 dan TP 4, apa yang guru boleh laksanakan adalah yang pertama, murid membina peta minda, okay, tentang ciri dan tingkah laku khas haiwan untuk melindungi diri daripada musuh dan cuaca yang melampau. Okay, peta minda ini guru juga boleh menggunakan peta pemikiran iThink yang digunakan bagi sekolah-sekolah yang aktif menggunakan peta pemikiran iThink. Sebaik-baiknya kita menggunakan peta pemikiran inilah dalam langkah yang pertama. Yang kedua, murid diminta melakar haiwan berdasarkan ciri dan tingkah laku khas haiwan bagi melindungi diri yang diberikan oleh guru. Okay. Berdasarkan ciri dan tingkah laku khas haiwan itu, murid melakar haiwan imajinasi mereka sendirilah. Dan tugasan yang ketiga, murid menyenaraikan bahan-bahan serta langkah-langkah untuk membina model haiwan imajinasi berdasarkan lakaran mereka tadi dalam langkah yang kedua.
dengan melengkapkan lembaran tugasan yang disediakan oleh guru. Dan tugasan yang keempat, murid membina model haiwan imajinasi berdasarkan lakaran yang telah dibuat. Dan yang terakhir adalah fasa persembahan, di mana murid mempersembahkan hasil kerja bersama maklumat tentang model itu dan aplikasi pengetahuan kepada situasi lain secara gallery walk, manakala rakan sekelas akan memberi penilaian, maklum balas dan juga cadangan-cadangan penambahbaikan lah untuk menambah baik lagi proses dan juga produk yang telah dihasilkan oleh rakan-rakan mereka. Okay. Seterusnya kita masuk kepada tugasan bagi kumpulan yang ketiga. Okay, tugasan bagi kumpulan ketiga, seperti mana yang kita tahu, kumpulan ketiga ini terdiri daripada murid dalam kalangan murid yang mendapat tahap penguasaan 5 dan tahap penguasaan 6. Okay. Yang pertama adalah murid diberikan satu situasi tentang keadaan di satu kawasan pada waktu siang yang mempunyai cuaca panas dan atau cuaca sejuk yang melampau. Okay? Cuaca panas yang melampau pada waktu siang, manakala cuaca sejuk yang melampau pada waktu malam. So, murid menyenaraikan ciri dan tingkah laku khas pada haiwan bagi melindungi diri mereka dalam situasi tersebut. Okay? Dan yang kedua, murid melakar haiwan imajinasi mengikut kreativiti mereka berdasarkan ciri dan tingkah laku khas haiwan lah bagi melindungi diri berdasarkan situasi yang telah diberikan dalam langkah yang pertama itu. Yang ketiga, murid menyenaraikan bahan-bahan yang diperlukan serta langkah untuk membina model haiwan imajinasi berdasarkan lakaran yang telah dihasilkan. Yang keempat, murid membina model haiwan imajinasi berdasarkan lakaran yang telah dibuat dalam langkah yang ketiga. Yang terakhir, fasa persembahan, murid mempersembahkan haiwan imajinasi yang dibina dan seterusnya menerangkan tentang ciri dan tingkah laku khas serta membuat penakulan dan aplikasi pengetahuan kepada situasi-situasi lain. So, sebagai guru, kita haruslah boleh membantu murid agar mereka boleh mengaitkan isi pelajaran ataupun pengetahuan dan kemahiran yang mereka perolehi daripada aktiviti ini dengan realiti sebenar kehidupan mereka seharian dan juga kaitkan dengan situasi-situasi lain. Dan juga guru juga boleh membantu murid untuk mengaitkan isi pelajaran ini dengan bidang-bidang yang lain. Baiklah Cikgu, seterusnya kita masuk kepada aspek pentaksiran yang boleh dilaksanakan dalam pembelajaran berasaskan projek bagi contoh yang diberikan ini. So, untuk pentaksiran kita kembali kepada dokumen standard prestasi lah. Kita merujuk kepada standard prestasi bagi tajuk yang kita laksanakan. So, untuk tajuk ini, tahap penguasaan 1 kita lihat di sini adalah murid boleh menyatakan ciri dan tingkah laku khas haiwan bagi memastikan kemandirian spesiesnya. Seperti mana yang saya telah terangkan tadi, untuk tugasan-tugasan bagi kumpulan 1, kumpulan 2 dan kumpulan 3 sebenarnya ada aktiviti di mana murid boleh menyatakan ciri dan tingkah laku khas haiwan lah, dan ini boleh juga dibantu dengan penyoalan-penyoalan daripada guru. Bagaimana kita melihat sama ada murid-murid kita boleh menyatakan ciri dan tingkah laku khas pada haiwan ini. Dan tahap penguasaan 2, memerihalkan ciri dan tingkah laku khas haiwan bagi memastikan kemandirian spesiesnya. Di sini kita melihat bagaimana murid boleh menceritakan, okay? Menceritakan ciri-ciri dan tingkah laku khas pada haiwan, okay? Dengan kaedah mereka sendirilah. So, guru boleh membantu murid untuk mencapai tahap penguasaan 2 ini dengan menggunakan teknik penyoalan yang betul. Dan dalam tahap penguasaan yang ketiga, murid boleh menjelaskan dengan contoh ciri dan tingkah laku khas haiwan bagi memastikan kemandirian spesiesnya. Di sini murid sudah boleh menjelaskan dengan memberikan contoh-contoh ciri dan tingkah laku khas lah. Apabila mereka telah mencapai tahu, faham dan boleh menyatakan, boleh memerihalkan ciri, dan murid kita seterusnya boleh menjelaskan dengan memberikan contoh. Itu sebenarnya dapat membantu kita untuk melihat sejauh mana murid kita memahami topik yang kita ajar inilah. Dan dalam tahap penguasaan yang keempat, murid boleh membina pengurusan grafik tentang ciri dan tingkah laku khas haiwan bagi memastikan kemandirian spesiesnya. Kita melihat kepada aktiviti-aktiviti yang ada dalam tugasan-tugasan mengikut kumpulan tadi. Okay, aktiviti yang melibatkan
murid meminta murid untuk menghasilkan peta minda ataupun menghasilkan peta pemikiran Aiting berkaitan tentang ciri dan tingkah laku khas pada haiwan itu adalah untuk membantu murid mencapai tahap penguasaan empat inilah, di mana mereka boleh membina pengurusan grafik itu. Dan pada tahap penguasaan yang kelima, murid sudah boleh meramal tentang cara haiwan lain melindungi diri berdasarkan pengetahuan tentang ciri dan tingkah laku khas haiwan tersebut. So, ini juga boleh dicapai melalui penyoalan-penyoalan guru ataupun penyoalan daripada rakan sebaya semasa sesi perkongsian ataupun pembentangan daripada murid itu sendiri. Dan yang terakhir adalah pada tahap penguasaan yang keenam, murid boleh mereka bentuk model haiwan imajinasi dengan mengaplikasikan pengetahuan tentang ciri dan tingkah laku khas haiwan itu. Okay, so di sini mereka seterusnya boleh membuat penakulan lah tentang ciri tersebut. So dalam setiap tugasan mengikut kumpulan-kumpulan tadi, kita lihat tugasan yang terakhir itu adalah kita meminta murid untuk mereka bentuk model haiwan imajinasi. Okay, so itu adalah untuk mencapai TP yang terakhir inilah. Dan kita lihat di sana, untuk kita mentaksir murid secara berterusan, apa yang guru perlu sediakan adalah guru perlu menyediakan rubrik penilaian projek. Dan rubrik penilaian projek ini adalah penting bagi memastikan murid mencapai penguasaan tahap penguasaan yang telah ditetapkan. Nah, kita tahu apa tahap penguasaan akhir yang kita harapkan murid akan capai. So, daripada tahap penguasaan akhir itu, apakah tindakan-tindakan yang perlu dicapai ataupun yang perlu dipamerkan oleh murid sepanjang proses PBL itu dilaksanakan. Dan pemerhatian ini, pemerhatian untuk pentaksiran ini boleh dilaksanakan sama ada secara individu ataupun secara berkumpulan. So, ini adalah perkara-perkara yang perlu dititikberatkan oleh guru semasa kita melaksanakan pentaksiran, di mana kita tahu standard prestasi yang ingin dicapai dari TP1 sehingga TP6 itu sendiri, dan juga kita menyediakan instrumen. So, instrumen yang dicadangkan di sini adalah guru menyediakan rubrik penilaian projek. Okay? Rubrik penilaian projek itu kita boleh sediakan sama ada rubrik penilaian untuk individu ataupun rubrik penilaian untuk kita mentaksir kumpulan. Baiklah, cikgu, demikian saja perkongsian daripada saya untuk subjek sains. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat petang. Salam Sabah hebat, katakan tidak kepada nombor 16 dan katakan ya kepada 10 terbaik. Salam PPD Kota Blut, pemacu perubahan, dan salam SPB, Transform M for the Best. Okey, pada petang ini saya akan membicarakan tentang pembelajaran berasaskan projek bagi murid pendidikan khas. Okey, mata pelajaran yang dipilih adalah pendidikan sains sosial dan alam sekitar. Okey. Konsep pembelajaran berasaskan projek. Proses PDP adalah berasaskan inquiry. Murid memberikan tumpuan kepada persoalan atau masalah yang kompleks, menyelesaikan masalah tersebut melalui proses penyiasatan secara bekerjasama dalam satu tempoh waktu. Okey, sepanjang projek ini dijalankan adalah untuk menyiasat topik atau isu yang dihadapi oleh murid dalam persekitaran yang sebenar. Okay. Semasa ini, murid akan menjalankan proses penyiasatan. Murid dapat mempelajari tentang kandungan, maklumat dan fakta-fakta yang diperlukan untuk membuat kesimpulan tentang persoalan atau masalah yang timbul sepanjang proses pembelajaran atau penyiasatan ini berlaku. Okey, murid dapat mempelajari kemahiran yang dihasratkan dan mengasah kemahiran berfikir mereka sendiri. Okey, contoh pembelajaran berasaskan projek. Okey, tajuk tumbuh-tumbuhan. Okey, tumbuh-tumbuhan yang kita pilih adalah bayam Brazil.
Okey, kelas tingkatan 3. Tempoh PDP adalah 3 hingga 4 minggu. Okey, standard kandungan adalah 3.1 iaitu pembiakan tumbuhan. Standard pembelajaran 3.1.1 menamakan tumbuhan yang dibiarkan dengan cara 1. Biji benih, yang kedua keratan batang. Seterusnya 3.1.2 menyatakan cara pembiakan tumbuhan. 3.1.3 melakukan aktiviti membiarkan tumbuhan. Dan 3.1.4 menjaga tumbuhan yang dibiarkan. Okey, objektif pembelajaran. Yang pertama, murid menamakan bahagian pada pokok ayam Brazil. Okey, yang kedua, murid boleh membezakan antara benih bayam Brazil dengan pokok bayam Brazil yang telah matang. Okey, yang ketiga, murid boleh menyatakan cara tumbuhan bayam Brazil membiak. Yang keempat, murid boleh menjaga tanaman yang dibiarkan dengan betul. Yang kelima, murid dapat menyediakan jadual penjagaan tumbuhan bayam Brazil yang mereka tanam. Dan yang seterusnya, murid boleh melakukan proses membiak dan menjaga tanaman dengan betul. Dan yang seterusnya, murid boleh memeriksa tumbuhan bayam Brazil yang ditanam secara berkala. Okey, kita melihat kepada pengetahuan sedia ada murid. Okey, kita akan tanya murid tentang pengetahuan sedia ada yang mereka ada. Okey, kita tanya mereka tentang pernahkah mereka melihat pokok bayam Brazil. So, akan berlaku interaksi lah, sesi soal jawab lah di antara guru dan murid. Okey, yang seterusnya, pengetahuan murid, adakah mereka pernah makan makanan berasaskan bayam Brazil? Dan yang seterusnya, adakah murid ini pernah melihat ibu bapa mereka menanam bayam Brazil? Okey, set induksi. Okey, kita mulakan dengan yang pertama. Kita akan murid akan diperkenalkan dengan jenis-jenis sayuran hijau. So kita boleh akan berlaku proses interaksi lah. Okey, dan yang seterusnya, murid akan mencari maklumat berkaitan tanaman bayam Brazil melalui laman sesawang. Okey, kita akan berikanlah beberapa laman sesawang untuk murid lah. Ini adalah contoh laman sesawang yang telah kita beri. Dan seterusnya, murid diminta membaca artikel berkaitan dengan bayam Brazil, kebaikan bayam Brazil dan cara penanaman dan penjagaan bayam Brazil. Okey, berdasarkan artikel yang telah mereka baca tadilah. Okey, seterusnya, aktiviti pengajaran dan pembelajaran. Okey, kita akan aktiviti pengajaran dan pembelajaran ini kita akan buat mengikut tipi murid tersebutlah. Okey, bagi murid yang berada di tipi 1 dan tipi 2, murid diminta menjalankan projek tanaman bayam Brazil. Okey, dan seterusnya, murid akan menyediakan tapak untuk tanaman dan setelah itu mereka akan menanam secara keratan batang. Okey, pokok bayam Brazil tadi. Dan seterusnya, mereka akan menyiram dan menjaga pokok bayam Brazil yang telah ditanam. Okey, bagi murid yang berada di tipi 1 dan tipi 2, guru perlu memerlukan lebih perhatianlah dan juga perlu bimbingan dan tunjuk ajarlah kepada murid ini sama ada dari rakan sebaya ataupun guru dalam melakukan tugasan yang diberi. Okey, untuk murid yang berada di tipi 1 dan tipi 2 ini kita perlu lebih perhatianlah, guru perlu memberi lebih perhatian semasa proses pengajaran ini berlaku. Okey, seterusnya bagi murid yang berada di tipi 3 dan tipi 4, okey, murid akan menceritakan semula kandungan bahan yang dibaca secara ringkas. Okey, dalam laman sesawang tadi. Okey, dia akan baca dan seterusnya murid akan menyediakan tapak untuk tanaman. Okey, setelah itu mereka akan menanam secara keratan batang dan setelah itu setelah selesai menanam secara keratan batang, maka murid ini akan menyiram
dan membajai tanaman bayam Brazil tadi. Okey, bagi murid yang berada di TP 3 dan 4, memerlukan sedikit bimbinganlah dari guru dan rakan sebaya dalam melaksanakan tugasan yang diberikan. Okey, ada sedikitlah bimbingan yang perlu dibuat oleh guru lah dan juga rakan sebaya yang mempunyai TP yang lebih tinggi daripada mereka lah dalam proses ataupun menjalankan aktiviti dalam pengajaran ini. Okey, bagi murid yang berada di TP 5 dan 6, murid akan menceritakan semula kandungan bahan yang dibaca dan menyenaraikan perkataan baharu yang terdapat dalam artikel yang dibaca. Okey, yang dibaca dalam laman sesawang tadi. So, kita minta murid untuk menceritakan semula kandungan bahan yang dibaca tadi dan menyenaraikan benda-benda baru ataupun perkataan-perkataan baru yang mereka temui dalam artikel tadi. Dan kita akan bincangkan tentang kandungan bahan dan juga perkataan-perkataan yang baru yang telah mereka jumpa ini. Okey, di sini akan berlaku sedikit perbincanganlah di antara guru dan murid dan juga rakan sebayang lainlah. Okey, seterusnya murid akan menyediakan tapak untuk tanaman dan seterusnya murid akan menanam secara keratan batang. Dan setelah mereka menanam secara keratan batang, murid akan menyiram dan membajai tanaman bayam Brazil ini. Okey. Dan seterusnya mereka akan menyediakan jadual penjagaan tanaman secara berkala. Okey, mereka akan sediakan jadual mereka untuk melihat tahap perkembangan tanaman yang telah mereka tanam tadi. Okey. Dan bagi murid yang berada di TP 5 dan 6, murid ini dapat membantu rakan mereka selain mengajar cara penanaman dan penjagaan pokok. Okey, murid yang berada di TP 5 dan TP 6 ini boleh membantu rakan-rakan mereka yang berada di TP 1 dan 2 dan juga rakan-rakan mereka yang berada di TP 4 dan 5. Okey. Okey, cara pemberi kita melihat dari segi standard prestasi ya, kita melihat TP murid ini. Okey, bagi murid TP yang pertama, murid ini mampu menamakan tumbuhan yang dibiarkan dengan cara biji benih dan keratan batang. Okey, inilah murid yang berada di TP 1 di mana mereka hanya boleh menamakan tumbuhan yang dibiarkan dengan cara biji benih dan juga keratan batang. Okey, bagi murid yang berada di TP 2, mereka sudah boleh menyatakan mengenai cara membiak tumbuhan dengan bimbingan guru. Mereka sudah boleh bercerita tentang macam mana proses pembiakan tumbuh-tumbuhan ini. Sama ada dari segi sama ada melalui biji benih ataupun keratan batang. Okey. Bagi murid yang berada di TP 3 pula, untuk kita melihat memberikan TP itu di mana kita untuk murid ini, kita lihat murid ini boleh melakukan proses membiak dan menjaga tanaman yang dibiarkan dengan betul. Okey, dari pemerhatian cikgu sepanjang proses PDP itu daripada 2 ke 3 minggu tadi proses ini. So, murid ini boleh melakukanlah proses membiak di mana tanaman yang mereka tanam tadi boleh mereka jaga dan tumbuh dengan baiklah dan betul. Okey, dan bagi murid yang memperoleh TP 4, di mana murid ini sudah boleh menerangkan mengenai cara-cara tumbuhan dibiarkan dan dijaga dan mereka juga mengucapkan ataupun menceritakan pengalaman mereka ini dengan penuh yakin. So, kita boleh beri TP 4 lah bagi murid-murid yang boleh menerangkan tentang cara-cara tumbuhan ini dibiarkan dan bagaimana dia dijaga dan kita melihat juga dari segi keyakinan mereka sewaktu menyampaikanlah maklumat ataupun penerangan mereka ini tadi. Okey, bagi murid yang berada di TP 5 pula, murid ini sudah boleh membezakan cara-cara pembiakan tumbuhan dan menjaganya. Okey, diorang sudah boleh beza. Okey, tumbuhan yang dibiarkan melalui biji benih dan tumbuhan yang boleh dibiarkan melalui keratan batang dan bagaimana pula proses penjagaan itu. Kalau biji benih begini dan kalau keratan batang mungkin begini. So, murid yang berada di TP 5 ini mereka sudah boleh membezakan. Okey, dari segi cara pembiakan dan juga cara penjagaan tumbuhan inilah. Dan bagi murid yang memperolehi ataupun berada di TP 6,
Murid ini sudah boleh menggabungkan pengetahuan mengenai cara membiak tumbuhan dan menjaganya dengan betul, dan mereka boleh menerangkan semula dengan yakin dan tekal, serta boleh dicontohilah. So kita boleh lihat bagaimana murid yang berada di tipik 6 ini, bagaimana mereka boleh menggabungkan tadi pengetahuan mereka dari segi pembacaan tadi di laman sesawang tadi, bagaimana perkataan ataupun istilah perkataan-perkataan baru yang mereka jumpa, dan bagaimana mereka menjaga ataupun membiarkan tumbuhan mereka ini daripada biji benih ataupun kelihatan batang, dan mereka boleh menjaganya dengan betul. Kita boleh melihat hasilnya apabila kita berada di minggu yang terakhir itu, kita nampak macam mana pokok yang mereka tanam itu tadi hidup dengan subur, okay? Dan mereka boleh menceritakan bagaimana proses daripada jadual tadi penjagaan mereka dari mula itu sehingga pokok itu membesar begitu. Dalam tempoh 3 minggu tadi proses PDP itu, mereka boleh menceritakan, menerangkan dengan yakin, tekal, dan mereka ini pun boleh dicontohi di mana mereka membimbing rakan mereka yang berada di tipe 1, 2, tipe 3 dan 4. Maka untuk murid ini kita boleh letakkan dia berada di tipe 6. Okey, itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih.